Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbi ajmain. Kembali kita sahabat-sahabat dan teman-teman dalam program kita me membincangkan iaitu asas-asas hukum tajwid. Kita masih dalam mad far'i iaitu cabangan-cabangan daripada hukum mad. Eh, yang pertama kita dah selesai hukum mat asli dan mat ini kita sekarang ada yang ke iaitu yang kelima eh. Yang kelima yang pertama iaitu huruf uh, berkaitan dengan hukum mat lazim harfi musbab musakal. Jadi masih dalam uh, cabangan hukum mat. Untuk itu sila, tumpukan tumpuan sahabat-sahabat dan teman-teman semua pada papan putih belakang saya dan saya akan berada di depan papan putih tersebut menjelaskan tentang bagaimana hukum itu boleh terjadi. Okay. Baik. Mat iaitu Bilangan perenggan lima Dua lima Iaitu mat yang kedua Hukum mat yang kedua Iaitu uh, hukum uh, mat Far'i yang kelima Iaitu berkaitan dengan hukum Mat lazim harfi musbak mushakal eh, Yang pertama. Baik. Hukum ini boleh terjadi apabila mesti ada perkara-perkara tersebut. -perkara Pertama huruf mat sama ada alif sama ada waw sama ada ya bertemu huruf sukun asli dengan sini. Pertama huruf mat kemudian kedua bertemu ada sebut bintang sini. Bertemu dengan apa? Sukun asli. sukun asli. Huruf yang kalau dulu dia sebut huruf mati. nanti kita lihat dalam contoh dia dalam apa dia di mana berlaku ni berlaku dalam huruf-huruf tunggal di permulaan surah ha, eh di permulaan surah sukun asli ni nampak tersebut anak panah tu sukun asli ni sukun asli, asli tersebut diidamkan ataupun diefakkan kepada huruf selepas sukun asli ni okey diifaqkan kepada itu dalam dalam huruf yang berikutnya baik maka dengan ada keadaan ini wujudlah hukum mad lazim harfi musbaq musaqqal musaqqal kerana dia bertemu dengan huruf yang diidamkan ataupun diifaqkan musbaq kerana dia adalah huruf-huruf yang terdiri daripada tiga huruf rangkaian tiga huruf macam kata Huruf lam, ejaannya apa? Lam, alif, mim. Mana huruf lam, huruf alif, huruf mim. Huruf-huruf eh? yang tiga serangkai. Itu panggil musbah. Baik. Untuk lebih memahami, kita lihat contoh-contohnya. Pertama ingat, eh, huruf mat, alif, waw dan ya. Bertemu kan? Bertemu. Eh, mesti bertemu. Tak bertemu tak boleh. Eh. Dengan sukun asli. <tuh> sukun asli dalam huruf itu. Eh, ada huruf mat. Bertemu kan sukun asli, dalam huruf tunggal tadi. Eh, di pemulaan surah. Dia berlaku daripada pemulaan surah. 29 surah ingat tu eh. 29 surah. Dan huruf-hurufnya ada berapa? Ya 14 semua. Baik. Kemudian sukun sebut tadi. Ber tersebut diidamkan ataupun diifatkan kepada huruf selepasnya. Maka wujudlah lazim harfi musba' musakal. Baik kita pergi kepada yang berikutnya. Untuk contoh supaya kita dapat memahaminya. Sebelum ini saya telah mengajar sahabat-sahabat, eh, telah berbincang dengan sahabat-sahabat semua bahawa setiap huruf hijai itu nak membunyikan ialah yang terbaiknya dengan mengeja. Eh, sekarang dia juga di, digunakan di dalam hukum matlazim harfi musbah musakal ini tidak boleh dibaca dengan enam harakat. Jadi nak tahu enam harakat kita kena eja dia. Contoh yang pertama dalam surah al-Baqarah Al iaitu alif lam mim. Perhatikan sini saya je. Hamzah alif lam fa alif. Eh, itu ada baris sudah. Ada baris warna biru. Baris lam baris ya. Eh. <coughs> ya baris. Okey. Baris. <coughs> Baik, alif itu satu harakat saja. Lam alif, ada alif. Lam alif mim, ejaan ni. Lam ni. Lam eh. Sebab itu dia enam harakat dibaca dia. Kenapa? Kerana terdapat huruf mat bertemu dengan huruf sukun asli. Mesti dibaca enam harakat. Baik. Yang kita nak cerita tentang sini. Dan mim itu dia je mim ya mim. Baik. Dia juga dia je enam harakat. Itu tak termasuk dalam membincangkan iaitu hukum mat lazim harfi musbak musakal yang ini dalam dalam mukhafaf yang ini yang ini huruf mat bertemu dengan huruf sukun asli dan huruf sukun asli pula diidramkan dengan idram mislain sahir ataupun idram syafawi mim bertemu dengan mim ya iaitu didengar dengan dengung iaitu Alif Lam Dengung tu Baru pergi pada Mim eh? Jadi bacaannya Satu harakat, enam harakat Dua harakat dengung, Mim itu baca juga enam harakat Jadi jumlah harakat untuk membaca Alif Lam Mim Terdapat lima belas harakat eh? Ini yang dia kata tadi Mat eh? Mat bertemu dengan sukun asli ini dia Lam Alif Sukun asli Mim Eh Mat lam alif tu alif tu huruf mat. Dan kemudian mim iaitu sukun asli. Iaitu ni mim sukun asli tadi diidramkan kepada huruf mim yang pada dalam, dalam huruf yang ketiga tu. Alif huruf pertama, kedua, ketiga. Okey, okay, selesai. Baik, kita tengok pada contoh. To si, mim me, me. To alif. Oh, kali ini to alif dia kena aja dengan alif. Ejaan asal, bunyi baru sebut to. Jadi dalam huruf eh, apa? Dalam huruf tunggal ini, dalam huruf tunggal tadi, apabila kita eja berjumpa huruf to, kita eja to, alif to, sim ya nun sin, huruf sin, mim ya mim mim, eh mana? Perhatikan di sini, iaitu to alif adalah huruf mat. Ini yang dikatakan pecahan huruf mat dari hukum mat, pertama mat asli, kedua apa dia? Iaitu mat <coughs> harfi, ma asli harfi, satu ma asli kalimi. Ma asli itu terpecah pada dua. Eh, ma asli terpecah pada dua. Satu mat asli yang terdapat dalam kalimah. Satu mat eh, asli yang terdapat dalam huruf tunggal. Ha, ini dah dia. Tapi kita tak membincangnya lagi. Itu dia berada dalam bab lain. Eh. Baik, kita selesaikan di sini dulu. Tapi semua saya nak bagi tahu tentang pecahan mak asli tu. Ya sim ya huruf mat ya. Bertemu dengan nun sukun asli. Bertemu dengan mim. Ndaklah nun sakinah bertemu dengan mim apa kita? Idra ma'al gunnah dia. Dan dibaca dengan dengung dua rakaat. Sin tadi oleh kerana huruf mat bertemu dengan huruf yang sukun asli. Ya pun sama juga dengan huruf sukun asli. Yang sini kerana diidramkan kepada huruf berikutnya dengan idram dibaca dengan mat lazim harti musba musakal yakni mad lazim harfi musbah mukhaffaf eh dia lepas ni hukum selepas ni iaitu hukum 52 mad farai dua panggilan perenggan dua mad fa'i itu perenggan dua dan sub perenggan lima dan sub perenggan satu hukum yang sekarang seperti perenggan dua untuk yang ni nanti kita akan jelaskan Eh, maknanya sama juga Mat bertemu dengan sukun asli kemudian diidramkan dengan idram al-gunnah kepada huruf mim selesai baik. jumlah harakat 6 campur 2 8 campur 6 14 oleh kerana sini to alif ada 2 harakat situ eh, dia mat asli harfi maka kita baca dengan 16 harakat jumlahnya baik contoh yang ketiga ialah kaf ha ya ain sad kita dapati kaf dibaca dengan enam harakat. Dia tidak termasuk dalam hukum. Yang menjadi hukum sini. Hukum yang kita sedang bincangkan. Kauf ini termasuk dalam hukum akan niat datang. Eh. Jadi, baca enam harakat juga kerana huruf mat bertemu dengan huruf sukun asli. Tapi tidak di, boleh diidramkan kepada huruf ha. Jadi, baca enam harakat saja. Sini dua. Ha alif ha. Eh. Ya alif ya. Ya baris alif ada alif. Ha baris alif ada alif. Jadi, baca dengan dua harakat. Dua harakat ni dia panggil asli. Harfi. Eh. Ha, uh, nak tahu mak asli harfi ni hadir. mak asli sunai ataupun <coughs> baik ain ya nun ain kali kini kali ni kita berjumpa huruf ya ni huruf man ni bersifat lin sebab sebelumnya terdapat baris alif baik apa dia huruf man ni bertemu dengan huruf nun yang sukun asli juga maka dia akan dibaca enam harakat dan kemudian diifakkan pula pada huruf sekarang ni nun sakinah bertemu dengan huruf sad huruf eh, apa dia efa hakiki usta eh? sukun diefakkan eh diefakkan kepada huruf sad tu <tuh> jadi mad asli bertemu dengan huruf sukun asli mad mad um, huruf mat mad eh bukan huruf mad asli huruf mad bertemu dengan huruf sukun asli dibaca enam harakan dan kemudian diefakkan kepada huruf sad eh? dengan efa hakiki usta jadi jumlah berapa? Suat dibaca enam. Ain dibaca enam. Ya, ni baca dua. Ha, ni baca dua. Enam, enam, dua belas, jadi empat belas. Empat belas campur enam, dua puluh. Betul? Baik. Enam campur enam, dua belas. Dua belas campur dua, berapa? Empat belas. Empat belas campur empat, lapan belas. Lapan belas campur enam, dua puluh empat harakat semua. Nak menyebut kaf, ha, ya, ayam, sat. Ini dari Tosimim dalam surah Al-Shu'ara dan Kaf Ha Ya Ain itu berada dalam surah Maryam. Eh. Jadi bacaannya mesti mengikut harakat-harakat tadi. Yang ada idiram, taklah diidiramkan dan ada efak, taklah diefakkan. Barulah datang hukum tersebut iaitu Mat lazim harfi musba' mukhaf, eh, eh, mu, musakal, eh, musakal, yang ya, musakhal bukan musbab mukhafaf mukhafaf selepas ini jadi itu saja saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selamat jumpa dengan dalam siri yang berikutnya jangan lupa mengikuti siri yang berikutnya supaya kita menjadi ahli dalam menentukan hukum-hukum bagaimana hukum itu terjadi memahami hukum-hukum tajwid tersebut insyaallah baik selamat jumpa lagi